Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini, saya nak kongsikan dengan anda Darkflash GD100, sebuah wireless mechanical gaming keyboard budget yang sangat-sangat berbaloi untuk anda beli. Tanpa berlengah lagi, anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia, guys. Jom! Okay guys, packaging untuk Darkflash GD100 ni quite nice untuk sebuah wireless mechanical gaming keyboard budget dengan aksen warna orange dan juga warna hitam. Feeling glorious punya produk tu memang ada lah once kita buka. So kita akan dapat satu kotak lagi. Dekat sini dia tulis GD100 mechanical keyboard dan ada logo Darkflash di bahagian tepi dia. Seterusnya, ini produk dia guys. Seriously, first impression saya masa tengok Darkflash GD100 ni, saya memang ingat ini adalah produk dari Glorious lah. Dia copy macam one on one macam tu, one to one macam tu. So di dalam kotak dia ni, dia ada bagi kepada kita beberapa keycap tambahan dan ada dua switch warna kuning. Kemudian dia bagi juga kepada kita satu kabel USB-C ke USB-A, kabel jenis rubber getah macam tu, dan lagi di dalam ni ada satu keycap dan juga switch puller. Salah satu benda yang sangat-sangat awesome untuk Darkflash GD100 ni, dia datang dengan dust filter, dia datang dengan dust protection. So katakan kita tak nak guna dia punya keyboard ni, ataupun kita nak tinggal PC kita lama-lama kan, kita bimbang debu masuk ke dalam keyboard ni, kita boleh guna dia punya dust protector ni tutup keyboard ni, so debu tak akan masuk ke dalam keyboard kita. Okay guys, ini dia Darkflash GD100, sebuah wireless mechanical gaming keyboard. Actually dia datang dengan dua variasi. Yang anda sedang tengok sekarang ialah brown sugar, satu lagi dia datang dengan milky brown. Untuk siapa-siapa yang sukakan warna hitam premium nampak striking sikit, saya recommend anda untuk beli yang saya review ni, iaitu brown sugar. Tapi kalau anda suka yang lebih subtle, lebih minimalis, anda boleh beli yang milky and brown. Yang milky and brown tu dia bukan plain tau, dia ada sedikit perbezaan, sesetengah keycap warna lain dan sesetengah keycap berwarna putih. Untuk brown sugar ni, seperti yang anda dapat tengok, keycap utama macam escape, lepas tu dia punya backspace, dia punya enter berwarna orange macam tu, dan sesetengah keycap macam F5 sampai F8 ni berwarna kelabu gelap. Seriously, first impression saya terhadap Darkflash GD100 ni, dia macam, oh ini produk dari Glorious something like that lah. Dia adalah keyboard yang ada 100 key, jadi anda tak perlu risau tentang arrow key. Memang ada dedicated arrow key, cuma dia punya key tu terlampau dekat antara satu sama lain. Ada numpad dan ada FN button. Berbeza dengan keyboard 60%, dia punya arrow key dia terpaksa berkongsi dengan function key lain. Seterusnya kalau kita tengok, actually dia punya design ni memang memikat hati saya. Dia adalah sebuah keyboard yang kita masih kategorikan dia dalam form factor yang kecil. So dari segi design dia tak mampu bagi banyak benda kepada kita, tapi combination dia punya warna keycap dah memadai. Seterusnya dekat bahagian atas ni ada satu port USB-C, dan di bahagian bawah guys ada dua stand untuk tinggikan dia, dan dia punya stand dekat bahagian bawah ni, feet dia ni ada dua level. Anda boleh baiki dia punya ketinggian based on penggunaan anda supaya lebih ergonomi, supaya anda dapat guna keyboard ni dalam satu jangka masa yang lama tanpa menyakitkan anda punya pergelangan tangan. Seterusnya ada rubber feet, 1, 2, 3, 4 rubber feet. Jadi keyboard ni tak akan bergerak bila kita letak di atas meja. Dan yang best dia dah pun datang tempat untuk kita sorokkan dia punya wireless adapter. Seterusnya kawan-kawan, dekat bahagian sini ada switch untuk turn on dan juga off. Okey, dekat bottom, dekat bahagian yang paling hampir dengan kita ada 4 notification LED. Alright, dia punya keycap
Okey, dia pakai PBT keycap, jadi build quality untuk dia punya keycap ni sangat solid. Apa yang menarik tentang keycap dia ni, actually kalau kita tengok dari bahagian tepi, kita akan dapati yang Dark Flash GD100 ni pakai OEM profile, tapi disebabkan bentuk keycap dia yang melengkung, nampak comel macam ni, sekali pandang orang boleh salah faham dia punya profile ni dia pakai XDA profile. But yes, sekali lagi saya nak tegaskan kepada anda, profile untuk keyboard ni dia pakai OEM profile, dan bila kita tinggikan di bahagian belakang, seriously bentuk keyboard ni sangat ergonomik, sesuai untuk kita guna dalam satu jangka masa yang lama. Tentang dia punya switch pula, actually untuk Dark Flash GD100 ni datang dengan 3 pilihan switch. Kita boleh pilih warna biru, kita boleh pilih warna brown, and kita boleh pilih warna yellow, warna kuning. Untuk siapa-siapa yang suka kan bunyi yang bingit, anda boleh beli warna biru sebab dia punya feeling tu tactile and clicky. Memang hasilkan bunyi yang kuat sikit. Kalau anda nak yang tak bunyi tapi feeling tactile, bila kita tekan tu ada rasa lekukan, anda boleh pilih brown, dan saya personally lebih suka warna yellow sebab feeling tekan dia tak tactile and lebih kepada linear. Untuk switch ni dia pakai dia punya own switch lah kot. Jersey saya tak pernah guna lagi switch ni dekat mana-mana, but feeling typing memang best. And katakan anda dah guna keyboard ni pada dalam satu jangka masa yang lama, anda tak suka, anda dah boring dengan dia punya switch, anda dah boring dengan typing experience dia, jangan risau, switch dia jenis hot swappable. Kita boleh cabut and kita boleh tukar. Yang penting anda pergi dekat Shopee, anda cari 3 pin punya switch. Jangan beli 5 pin. So anda beli 3 pin, tak kisah apa-apa brand, boleh sumbat masuk dan guna dekat Dark Flash GD100 ni. Alright, ini typing test untuk Dark Flash GD100. Jadi macam mana dengan bunyi yang anda dengar tadi? Macam mana dengan typing test Dark Flash GD100 yellow switch? Actually anda tak boleh nak percaya dengan apa yang anda dengar secara 100% sebab apa yang saya persembahkan kepada anda dalam video kali ini dah berlaku proses editing, baik dari segi audio, even dia punya outlook tu sendiri. The best, anda pergi ke kedai, anda minta test dari pekedai sana, so anda bukan sahaja dapat dengar, tapi yang paling penting typing experience tu sesuai tak dengan anda punya penggunaan, selesa ke tidak, layan ke tidak. Okey, dari segi connection dia pakai 2 jenis connection. Anda boleh guna USB-C ke USB-A kabel yang dia bagi kepada kita tadi, ataupun anda boleh guna connection 2.4 GHz wireless adapter. So bila dia pakai wireless 2.4 GHz, anda tak perlu risau dari segi latency. Apa yang anda tekan automatically keluar dekat anda punya display. Plus untuk keyboard ni dia 100% ghosting, dia anti ghosting. Jadi anda tekan banyak button sekalipun dia akan detect every single button yang anda tekan. Seterusnya, ada satu benda penting. Sebelum saya cerita apa yang kurang dekat keyboard ni sampai Dark Flash mampu jual pada harga RM149 Malaysia, saya nak sentuh tentang bateri. Kapasiti bateri untuk Dark Flash GD100 ni ialah 1200 mAh, which is sangat besar untuk sebuah keyboard, wireless keyboard macam Dark Flash GD100 ni. Dia punya bateri so far saya guna memang tak perlu tunggu, memang tak perlu nak charge banyak kali. Lebih dari 1 bulan, 2 bulan insya-Allah tak ada masalah. Kalau ikut kepada website Dark Flash sendiri, dia punya keyboard ni mampu tahan sampai 90 hari. Kenapa? Persoalan dia, kenapa keyboard ni mampu tahan sebegitu lama, 90 hari ataupun 3 bulan? Persoalan dia macam tu. Jawapan dia adalah, sepanjang saya cerita kepada anda ni, saya tak tahu anda perasan ataupun tidak. Keyboard ni, dia tak ada LED. Dia tak ada RGB. Dari situlah dia dapat jimat bateri dengan sangat lama. Jadi, kalau siapa-siapa yang minat kepada LED, minat kepada RGB, kedai Tom Yum bagai tu, so keyboard ni bukanlah
adalah pilihan untuk anda. Sebenarnya, saya personally tak ada isu dengan LED. Jadi, saya recommend anda untuk beli Dark Flash GD100 ni. Dia deliver job dia dengan sangat bagus. Dia ada arrow key, dia ada numpad untuk siapa-siapa yang nak buat kerja dekat office dia. Lepas tu dari segi design, walaupun dia tak ada LED, dia tak menyala kan, tapi keycap combination design yang dia persembahkan kepada kita dah memadai bagi saya. Seterusnya, dia pakai wireless 2.4 GHz. So, dari segi latency gaming, anda tak perlu risau langsung. Harga untuk keyboard ni RM149 Malaysia. Dia datang dengan 2 variasi warna ataupun keycap dan dia datang dengan 3 pilihan switch. Saya recommend anda beli brown sugar yang saya guna ni dan pilih yellow switch untuk dapatkan typing experience yang mantap. Itu saja dari saya. Kalau anda berminat untuk beli keyboard ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beraboh. Jumpa lagi.